أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum Pak Ngah. Saya tertarik dengan penjelasan Pak Ngah yang lepas tu tentang persoalan makna tu. Kalau boleh saya minta lanjutkan penjelasan tu lagi. InsyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pertamanya kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah SWT atas limpah kurnianya telah memberi kekuatan kepada kita untuk sama-sama kita mendalami ilmu. Banyak suka sangat bila kita ramai di kalangan kita yang ingin bersama dengan kita dalam membicarakan tentang ilmu ini. Alhamdulillah. Kalau Pakak masih ingat, Pak Ngah, di situ kita sentuh tentang tarekat dan tasawuf. Pada ketika itu kita sentuh tentang tarekat dan tasawuf. Apa yang Pak Ngah sebut tadi, tarekat adalah ilmu yang berguru. Bertarekat adalah orang yang berguru. Istilah mudah dia berguru, kita sebut dulu. Tapi di selain daripada itu, dia perlu juga kaedah-kaedah lain, pendekatan-pendekatan lain untuk yang baru, tidak untuk menjadi guru tadi. Kita nak mengambil seseorang itu sebagai guru. Jadi di sini kita nak memilih seorang sebagai guru, dia tambah ada 3 syarat lagi, istilah syarat yang perlu kita ketahui, iaitu kita dapatkan guru yang mursyid. Dalam istilah demi guru yang mursyid. Yang kedua, kita kena cari ilmu yang diajar oleh guru itu, ilmu yang bersanad. Yang ketiga, kita mesti dapat bai'ah. Okey, kalau kita lihat dari segi istilah 3 tadi, agak sukar, agak sulit, agak janggal. Kita dengar, oh ini orang yang di kalangan-kalangan lain yang boleh guna istilah-istilah itu. Tapi untuk kita guna pendekatan untuk yang sekadar kita faham. Kita guna kaedah pendekatan sekadar kita faham. Apa yang dia maksudkan dengan guru yang mursyid, apa yang dia maksudkan dengan sanad, dan apa yang dia maksudkan dengan bai'ah. Okey, Pak Ngah, perjelaskan satu persatu tentang keadaan ini. Apa yang dimaksudkan dengan guru yang mursyid? Bahasa mudah kita faham. Kita jangan ambil terlalu jauh, terlalu tinggi, terlalu mendalami bahasa-bahasa ini. Sekadar bahasa yang kita faham. Iaitu guru yang mursyid, guru yang mengamalkan ilmunya. Jangan disuruh kita buat tapi dia tak buat. Contoh, guru kata, Faizal, kita sembahyang waktu kita tak kena buat awal waktu. Berdosa kalau kita alik-alik nak buat ni. Kan? Tapi kita tengok dia senja duduk sembang kat tembok. Tak sesuai lah. Kan? Jadi tidak mengamalkan yang dia suruh. Jadi guru yang mengamalkan dia, kita istilahkan sebagai guru yang mursyid sebagai contoh. Keduanya kita sebut sebagai sanad. Apa itu sanad? Kita guna bahasa mudah yang mudah kita faham. Apa yang dimaksudkan dengan sanad? Sanad berarti ilmu yang diajar itu ada asas dia. Ilmu yang diajar itu ada asas dia. Berpandukan kitab mana? Kitab yang selalu kita pernah dengar orang guna. Kitab yang mutabar, kita kata. Kitab yang ada orang pernah dengar orang baca. Dan nama kitab itu pun kita jelas. Siapa pengarang dia, di mana dia ditulis, siapa penerbit buku itu, kitab itu. Kita kenal itu sebagai sanad. Kita nak tahu perjalanan ilmu itu dari mana. Kan, daripada ilmu dari kitab itu dari mana datangnya ilmu itu. Kita kena jelas juga yang itu. Kita tak boleh semudah-mudah saja kita mengambil ia sebagai ilmu. Contoh, kitab yang digunakan nama tak pernah dengar pun. Kan, keluaran mana kita tak pernah dengar. Ingat itu ilmu yang tanpa sanad. Yang ketiganya bai'ah. Apa itu bai'ah? Bai'ah, kalau kita Rasulullah SAW dengan para sahabat juga berbai'ah. Kan, nak pergi perang pun berbai'ah. Dia bersebut apa? Janji. Dia berjanji setia. Antara satu maksud yang lain adalah janji setia bersama kawan. Tapi kita bai'ah dengan guru. Guru mengesahkan apa yang kita faham itu selari yang tak disampaikan. Kan, kita takut nanti guru nak menyampaikan yang lain, kita faham yang lain. Tapi kita kena menceritakan apa yang kita faham dan guru mengesahkan. Itu disebut sebagai bai'ah untuk kita.
untuk kita peringkat kita yang biasa ni kan. Itulah yang penting dalam berilmu. Kita kena jaga yang 3 keadaan ni. Kalau kita berguru, insya-Allah moga Allah memberkati kita lah dengan apa kita beringat yang macam ni, insya-Allah memelihara kita. Dan Pak Ngah pesan kena ingat balik penting yang Pak Ngah sebut dalam yang sebelum ni, siapa yang mengajar ilmu agama ni yang meninggalkan syariat Islam yang ada 5 tadi, ya, rukun Islam tu, dia kata dia tak perlu buat dalam rukun Islam yang 5, itu bukan Islam. Kita jangan meletak dia sebagai Islam. Islam mesti menegakkan yang 5 tadi, tidak mengubah sedikit pun rukun yang 5 rukun Islam. Untuk yang lain tu sebagai penambahan, memperelokkan lagi amalan kita. Jadi kalau ada di kalangan guru yang mengajar bahawa tidak perlu ada dalam rukun Islam yang 5, maka itu bukan Islam. Kesilapan kita di situ. Jangan beringatlah dalam ilmu. Pak Ngah pun nak sebut satu lagi. Dalam kita berilmu, beringat, sebab itu kita pesan tadi yang ada 3 syarat tadi. Yang Pak Ngah pesan sebab ilmu tidak pernah sesat. Ilmu tidak pernah sesat. Yang sesat itu pengamalnya. Orang yang mengamal ilmu itu yang sesat. Ilmu tidak pernah sesat. Kita nampak kereta, contoh, mau bagi contoh. Kita nampak kereta langgar orang. Kereta langgar orang, tapi yang melanggar itu bukan kereta. Pemandu. Tapi kita salahkan. Kita tak pernah salahkan kat kereta. Ini pun sama. Ilmu tidak sesat. Yang sesat itu pengamal. Jadi, patuhilah, halusilah, telitilah. Cari ilmu yang orang yang membawanya itu yang tidak sesat. Jangan kita terpedaya dengan kata-kata dan sebagainya kan. InsyaAllah itu pengasuh itu sebagai ingatan untuk kita semua, sebagai pegangan kita, ingatan kita semua, dan ingat memperingatilah sesama kita tentang ini, InsyaAllah. Jadi kadar itu peringatan Pak Ngah. InsyaAllah kita akan bertemu dalam pertemuan yang lain pula, InsyaAllah. Dan macam Pak Ngah sebut selalu, jika ada yang apa yang kita perkatakan tadi telah menyakiti orang lain, menyentuh orang lain, kita mohon maaf. Dan kalau ada fakta dan data yang kita bagi itu tersilap, tolong betulkan kita, insyaAllah. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.